Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nurafika binti Muhammad Asri, nombor matrik S70986. So, kali ini saya nak cakap tentang comparison between SEM 1 dengan SEM 2. Jadi, SEM 1 saya naik IKA 6, which akan naik sorang-sorang. And then SEM 2 saya main FTT6 dan windsurf. So, untuk comparison, IKA 6 susah sikit sebab semua benda kita kena kawan sendiri. Dengan matching dia, all, kalian semua tu kena kawan. Tapi untuk FTT6, kita ada